It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you. Cukup baik. Itu juga saya cakap. Itu perama, aktif, banyak apa? Berdi karirnya. Ya, bagi sentiasa bagi idea yang bagus-bagus. Dari kasur. Sangat mahal. Jangan pergi bawah sana. Opposite. Okay. He wants you to say something. All the best, Mr. Subra. Happy retirement. Now you see, farewell to Mr. Subra. Very sad. Today is a gloomy day. Bye and keep in touch. Okay, ada ucapan untuk Mr. Subra. Oh, we will miss him terribly in our unit because when he enters, he will always sing. So that vibrant is going to be lost. I wish him all the best in whatever he decides to do after retirement. Yes. Comment sikit, ucapan ke? Oh, kita akan rasa kehilangan kawan karib saya lah sebenarnya. Saya kenal dia sejak dari universiti lagi. Jadi saya ucapkan selamat bersara kepada kawan rakan baik saya, Encik Subramaniam. Okey, selamat petang. Saya Vespa Nathan, kawan karib dengan Encik Subramaniam. Telah kenal dia sejak 2013. Dia seorang yang paling aktif dalam semua bidang lah. Saya kehilangan seorang sahabat yang hebat. Terima kasih. Okey. Komen sikit Encik Subra untuk saran dia. Apa-apalah. Okay. Apa bahasa pun boleh. Bahasa Tamil pun boleh. No problem. Subra sepati yang kita tahu. Dia tahu. Ia nak awal kita pergi sini. Anak awal pun dengan kita pergi. Awal ramah handsome lah. So awal kita pergi ke mana asal pergi. Kita pergi ke awal kita pergi ke mana. Nang industri awal dah awal. Ada kita rite rai. Thank you. Very happy dan caring. Okay. Apa lagi? Okay, salah seorang ke komen Encik Subra ke apa? Guna bahasa Inggeris ke bahasa Tamil ke okay? Ada? Oh, English. Okay, no problem. Hello, sir. You are a good as a good mentor for us, but more than that as a father for us. Thank you for everything. We're really gonna miss you so much. Hope to see you again, sir. Thank you. Okay, lagi komen. Bulletin. Okay lah, bagi kau komen. Komen untuk Encik Subra. Oh, ini Encik Subra ni dah berapa tahun lah. Lama lah, orang yang paling lama saya rasa di IPG itu ni. So, we are going to miss him a lot. Okay. Mana dia? Dalam bilik. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day.
Yeah. Right.